Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahbuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang follow. Eh uh, sahabat-sahabat, hari ini jadi viral satu isu berkaitan tentang uh, bacaan Al-Fatihah di dalam solat. Yang mana di dalam satu solat tarawih ada seorang uh, kita kata apa seorang lelaki lah eh, seorang lelaki yang juga jemaah di satu masjid di Negeri Selangor. Dia keluarkan satu kenyataan di media sosial katanya malam ini aku terganggu dengan imam tarawih jemputan bacaan Fatihah salah mula aku ingat dia semput rupanya memang style baru aku tegur khatib belakang imam dia terkedu tak berani tegur Majlis Agama Islam Selangor harap semak bacaan kenyataan beliau kali pertama saya baca saya ingatkan bahawa dia nak menyatakan bahawa bacaan tu salah disebabkan bacaan itu mungkin uh, huruf dia tertinggal ke hurufnya salah ke mungkin juga daripada sudut pandang pendek dan sebagainya hilang ke sifat daripada sudut uh, hukum huruf pada permulaannya saya fikir begitu tetapi bila saya tengok balik apa yang dimaksudkan rupanya isunya adalah berkaitan tentang uh, tempat wakaf pada ayat yang terakhir di dalam Uh, surah Al-Fatihah, yang ni yang dijadikan Sebagai satu isu Antara kenyataan disebutkan di dalam media Sosial beliau, dia kata Fa, uh, Fatihah tujuh ayat, kalau baca Enam atau lapan, maka Fatihah tu Batal, solat batal, imam batal Makmum yang tak tahu nasiblah, sebabnya Mengubah susunan dan struktur asal tujuh ayat Yang tahu kena tegur imam uh, Malam ni style baru, pertama kali Dengar dia baca enam, ayat enam Sambung ke ayat tujuh, tapi Waqaf di alaihim pertama sambung ghairil mula-mula aku pelik sebab cukup tujuh ayat okeylah ingat imam semput tapi dia wakaf agak lama rakaat seterusnya dia ulang style sama hingga aku tegur khatib masa transit lapan rakaat agaknya dia dengar tapi rakaat sembilan ke sepuluh dia betulkan dengan wakaf di mustaqim maka dia wakaf lagi di alaihim pertama jadi lapan ayat jadi dia nak kata bahawa seolah-olah ayat tu dah jadi lapan disebabkan ayat yang ketujuh, atau ayat yang terakhir itu, dia ada berhenti pada uh, alaihim. Jadi kita tahulah kan ada orang nafas dia panjang, ada orang nafas dia pendek, tetapi bila dia berhenti tu dia kata jadi dua ayat pula. Jadi uh, dia bagi satu dakwaan bahawa ada tambahan ayat al-Quran di situ. Padahal ayat Quran ni sebuah masa kan. Ayat surah Fatihah ni dia tujuh saja, Dia bukan lapan. Jadi dia buat dawaan baru. Sahabat-sahabat yang ni dia ada beberapa isu. Yang pertama isunya adalah memang ada perselisihan pendapat daripada sudut nak wakaf dekat mana. Yang tu pertama. Yang kedua dia ada isu dekat sini yang kita sebut sebagai sromen Falasi. Itu kena hati-hati sahabat-sahabat. Bila kita buat satu dawaan kita kena lihat betul-betul. Yang pertama kita kena tahu bahawa memang tak boleh tambah ayat al Quran. Tak boleh tambah satu ayat al Quran. Problemnya dekat sini ialah dia kata dengan melakukan hal berkenaan telah menambah ayat Al-Quran. Sedangkan saya yakin dan percaya untuk imam itu pun tidak mem tidak berniat untuk menambah ayat Al-Quran. Demikian juga sifat itu juga bukan sifat menambah ayat Al-Quran. Jadi kita kena hati-hati. Apatah lagi dalam isu waqaf dan juga ahli tidak ni, waqaf saja Uh, persoalan wakaf bukan menunjukkan bahawa dia menambah uh, perkataan baru Menambah ayat baru Menambah ayat baru itu bukan sifat dia Oleh sebab itu kita tengok ada banyak kritikan daripada ulama-ulama Termasuk daripada kurak uh, di Malaysia dan juga di tempat-tempat yang lain Ada satu kenyataan yang saya nak kongsi dengan anda Daripada Muhammad Zulfadli Dia kata wakaf alaihim Timbul isu sehari dua ini berkenaan batal salat Orang yang wakaf ada perkataan alaihim dalam surah Al-Fatihah oleh kerana pemikiran seperti inilah ketika menjadi imam ada makmum yang tegur saya selepas salat dan mengatakan bahawa saya salah kerana wakaf tersebut. Belum sempat saya memberikan penjelasan dia mengulangi kata-katanya bahawa saya salah dan tidak mahu menerima penjelasan saya kerana kononnya dia belajar dah lama. Tidak tidak mahu berpanjangan saya hanya mampu cakap ialah saya salah saya minta maaf terima kasih sebab tegur. Sebenarnya saya hanya mahu menjelaskan kepadanya berkenaan pandangan tokoh semasa dalam masalah ini. Dua tokoh besar semasa tersebut ialah Syekh Dr. Muhammad Ainsa Al-Maqsarawi dan Syekh Dr. Aiman Suaid. Pandangan Dr. Syekh Al-Maqsarawi dalam masalah ini adalah dibolehkan untuk seseorang yang ada keperluan seperti nafasnya tidak panjang untuk wakaf pada alaihim yang pertama iaitu pada surat al an'amta alaihim. Kemudian setelah itu dibaca ghairul maghdubi alaihim hingga selesai. Menurut Syekh Al-Ma'sarawi, wakaf ini adalah wakaf Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya berkesempatan membacakan surah Al-Fatihah kepada beliau agar beliau perbetulkan kesalahan saya ketika membacanya. Ketika saya wakaf pada alaihim tersebut, beliau tidak membetulkan. Jika salah, beliau akan betulkan. Manakala menurut Dr. Aiman Suwaid pula, wakaf pada alaihim yang kedua itulah yang betul. Bermaksud jika seseorang ingin wakaf pada ayat yang ketujuh surah Fatihah maka caranya di suratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim diwaqafkan pada alaihim yang kedua kemudian diulangi ghairil maghdubi alaihim waladdallin demikian berlaku perbezaan antara kedua-dua tokoh tersebut berkenaan alaihim Manakala yang diwakafkan, manakah yang diwakafkan? Saya bertanya kepada Syekh Hisham Abdul Bari berkenaan perselisihan kedua-dua tokoh tersebut dan beliau merajihkan pandangan yang dikemukakan oleh Syekh Al-Ma'sarawi sebagai wakaf Hasan dan sebagai wakaf Nabi SAW. Berbetulkan jika saya salah, wallahu alam. Sahabat-sahabat itulah kenyataan yang berlaku pada hari ini. Bagus daripada sudut masyarakat kita cakna dengan bacaan Fatihah. Sebab dalam masyarakat kita ni memang kita tak boleh nafikan ramai daripada kalangan khatib, apa dia, imam-imam juga yang kadang-kadang terlepas isu seperti ini dan baguslah Alhamdulillah pihak Jabat Agama, Jabatan Agama Islam di dalam pemilihan imam dan juga uh, khatib dan sebagainya dia telah membuat penilaian dan juga buat latihan yang cukup banyak Bagus Alhamdulillah tapi daripada sudut kesalahan dan juga kesilapan memang tidak boleh dinafikan memang berlaku di dalam masyarakat kita cuma sahabat-sahabat ada yang berlaku tu kadang kita tengok tu pelik sangat bunyinya sangat teruk dan huruf sifat huruf pun hilang dan sebagainya saya rasa itu layak untuk dikritik layak untuk dibuat satu gempa kebita kepada masyarakat seolah-olah bahawa ia adalah bacaan yang salah tetapi kalau isu seperti ini yang mana kita tahu orang qira tahu orang yang mengaji mengaji Quran tahu bahawa ini adalah perselisihan bahkan saya sendiri belajar dengan kawan-kawan saya ustaz-ustaz juga kurak di Malaysia orang yang rajin membaca Quran dan juga telah mencapai tahap yang bagus di Malaysia ada sebahagiannya telah mendapat anugerah qari uh, mereka juga memberikan pandangan yang berbeza berkaitan tentang hal ni ada yang kata uh, berhenti tanpa mawdhu' bi alaihim Waladhalin tu pun boleh tak ada masalah Ada yang berhenti alaihim yang pertama Itu tak ada menjadi masalah Apatah lagi dalam sifat kita ni orang Malaysia ni Banyak yang napah tak panjang Bila napah tak panjang nak kena berhenti tu kena elok Isu wakaf ni Tidak membuat Uh, apa dia ayat yang baru ha, Itu kita kena tahulah Dia tak buat ayat baru Jadi jangan nak buat gempak-gemitah sangat Seolah-olah sampai ia adalah uh, Waqaf yang baru Ataupun membuat kepada ayat yang baru Bahkan saya tengok tadi Satu kenyataan daripada Ustaz Anwar Hassin eh. uh, Ustaz Anwar Hassin ni kalau sahabat-sahabat kenal Dia ni ialah uh, kurak di Malaysia uh, Antara orang yang Sangat aktif di dalam pembelajaran Al-Quran di Malaysia Bahkan Uh, memenangi pelbagai anugerah Di dalam isu bacaan Al-Quran di Malaysia lah uh, Tadarus Al-Quran ke Musabakah Al-Quran ke Ini antara juaranya uh, Kawan kepada sahabat saya Anas Hadi Dia pun boleh tahan juga Dia kurak pelih uh, Anas Hadi ni kawan saya Dia kurak negeri pelih Isteri dia uh, Apa dia kurak wanita daripada negeri pelis Khori lah Khori dengan khori ah. Dan apa yang disebutkan oleh Ustaz Anwar Hasin dia kata mula tersebar kononnya siapa baca ayat ketujuh surah Fatihah dan berhenti pada alaihim pertama akan menjadikan ia dua ayat sejurus membatalkan solat kerana Fatihah jadi lapan ayat Aduilah mai semua ni memandai-mandai mereka hukum sesat menyesatkan <laughs> itu kenyataan daripada seorang qari yang bukan kecil-kecil qari yang sehebat dan sebesar uh, ustaz anu hasin jadi kita kena perhatikan sungguh lah. Benda macam ni orang yang betul mahir di dalam pengajian Al-Quran pun anggap benda ni sepat, tidak sepatutnya dibangkitkan, tidak sepatutnya digembar-gemburkan. Oleh sebab itu kita ni janganlah buat teruk sangat. Kesian ke orang. Eh. Kesian ke orang yang tengok mesej tu. Orang yang tengok komen tu. Sebab nanti dia kata eh. Macam mana ni Tok Imam dekat tempat kita Dia orang baca pun dah salah Macam mana daripada sudut salatnya Adakah uh, solatnya terbatal, solat kita juga terbatal. Ini akan menjadi benda yang tak elok di dalam masyarakat. Wallahu taala alam. Terima kasih banyak sebab yang telah menonton. Jika anda rasa video ini bermanfaat, tekan butang share, semoga orang lain juga dapat manfaat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.